Bismillah, Assalamualaikum. Sekarang kan musim untuk laporkan cukai dekat LHDN kan. Sampai hujung bulan April tak silap kalau orang makan gaji macam saya ni. Okay, so dalam video kali ni saya cuma nak berkongsi cara mudah saya dalam saya menyimpan rekod-rekod pembelian apa semua supaya mudah bila nak buat pelaporan cukai tu nak isi tu kita dah terus isi tak payah nak pening kepala dan memastikan yang kita isi tu tepat jadi kalaulah lah ditakdirkan yang kita ni akan kena audit oleh mereka pihak lembaga hasil kita dah boleh tunjuk lah dekat dia dengan cepat sebab cara yang saya nak kongsi ni lebih mudah percuma dan efektif lah untuk saya macam mana nak tahu yang kita ni sebenarnya wajib ke tak wajib nak laporkan cukai? Okey, sebenarnya so, senang je. Buka lama web dia. Lepas tu nanti dia ada satu tab tu. Kita tekan untuk individu. Ha, kita baca kat situ semua maklumat ada. Cara umumnya, siapa yang pendapatan setahun dia RM37,333 dan ke atas. Ha, korang kena bersiap sedialah. lah buat pelaporan cukai. Ini kena isi. Kalau tak, tunggulah akibat dia. <tuk> Kalau kena lah. Kalau tak kena, kita terlepas lah. <tuk> Persoalan seterusnya pula, ada orang tanya, ok, macam mana kita nak tahu kita punya gaji tu darab 12 ke macam mana? Ok, sebenarnya, hmm. cara betul nak tahu ialah setiap syarikat yang kita kerja tu, mereka wajib bagi kita penyata EA nama dia ataupun EA form yang mana mereka kena bagi kita sebelum 1 Mac setiap tahun kalau tak kiranya mereka dah melanggar akta cukai pendapatan. Ha siapa majikan yang tak bagi form ni ataupun penyata ni kepada pekerja ni siap-siap sedialah kalau LHDN buat tindakan. Okey dekat Penyata EA tu untuk orang kerja swasta lah macam saya ni. Dekat situ dah ada maklumat. Kita follow je maklumat tu untuk isi borang dalam nama web LHDN tu. Senang je. Okey tujuan saya buat video ni, saya nak kongsilah cara saya simpan resit apa semua. Biasanya setengah orang dia buat file, dia simpan dalam folder file tu secara fizikal. Kelemahan dia, kadang-kadang kan resit kan dia punya dakwat tu boleh mudah kalau tiba-tiba kita nak tunjuk dekat pegawai LHDN. Dah satu kerja pula kita nak buktikan sebab dakwat dah pudar. Cara saya ni senang je saya buat group dalam Telegram dan setiap group tu kita boleh buat sub topik Contoh, grup tu saya akan tulis nama dia Cukai 2025 tahun ni Sebab kita nak mudahkan kerja kita Laporkan cukai tahun depan kan Kita buat untuk tahun ni siap-siap sekarang ni So, kita buat subtopik lah Contoh subtopik First, kita tulis buat untuk zakat Jadi, bila kita bayar zakat Resip tu kita simpan Letak dalam grup tu Subtopik zakat ataupun kalau kita buat derma kita buatlah sub topik derma sebab apa kelebihan dia Telegram ni dia percuma memang dia ada yang berbayar punya berbayar tu Telegram premium lah macam macam kita boleh buat tapi percuma ni pun tak ada halangan tak ada storage yang dia letakkan had tak ada pun so kita simpan dalam tu senang untuk akan datang kita akan boleh Buka je telegram kita Oh dah tahu dah Setiap ni Macam mana Berapa ringgit Akhirnya nanti Tambah-tambah-tambah ha, Berapa ringgit Isi je dalam Laman web LSDN Setiap tahun Kita kena isi tu kan Senang je Lepas tu Ada juga orang kata Kalau telegram ni Nanti kena hack Okay sebenarnya Kena hack ni Google Drive pun Boleh kena hack Kita punya folder tu pun Boleh hilang kan Kalau yang fizikal tu Boleh hilang ke Terbakar ke Kena air ke So ada macam-macam risiko So risiko kena hack ni kita kena pandai lah kita kena ambil tahu isu semasa memang saya tahu ada setengah orang dia punya nombor telefon dekat telegram tu kena hack sebab memang dia sendiri yang kongsi Kod tu kepada scammer. Memang ada berlaku macam tu. Sebab dia sendiri yang kongsi kod yang dalam telegram tu kepada scammer. Lepas tu scammer ambil alih dia punya nombor telefon dalam telegram. So kita kena pandai untuk ambil tahu jugalah pasal cyber security secara personal level lah. Supaya tak kena hack tu so, risiko untuk kita punya data tu hilang dikurangkan. Walaupun tak boleh nak 100% selamat kan tapi at least kita tahulah macam mana kita oh nak yeah. atasi macam mana kita nak hadapi risiko yang ada bila kita gunakan cara yang saya cakap ni Okey macam yang saya cakap ni, ah, ni, contoh saya buat grup telegram dalam grup tu saya letak subtopik. Ha, tapi dekat dalam yang subtopik general tu saya letak macam ah, kerajaan punya pengumuman lah dalam bajet kan dekat, dekat setiap tahun bajet kan ada pengumuman dia kan pengumuman untuk bajet 2025 apa rancangan kerajaan untuk polisi fiskal, polisi percukaian. Daripada situ kita tahulah oh kalau kita buat macam ni, kerajaan bagi pelepasan. Nah, contoh yang dalam bajet sahaja kita tahu, macam dalam ni dia tulis semakan semula pelepasan cukai pendapatan ke atas insurans pendidikan dan perubatan. Okey, untuk taksiran semasa ni 2024 dia punya pelepasan tu kerajaan hanya bagi sampai RM3000 sahaja. Kalau tak percaya siapa yang belum misi tu boleh tengok sampai RM3000 sahaja. Tapi mulai taksiran 2025 kerajaan bagi sampai RM4000. Boleh baca sendirilah dekat dalam dokumen bajet yang kerajaan dah bentangkan tahun lepas. Ah ha, itu baru satu. perkara ada lagi macam-macam perkara supaya kita boleh prepare lah walaupun kita tak buat pun tapi kita tahulah ha, macam tu kita boleh bersedia ok kesimpulannya tak ada apa yang gempak sangat pun video ni saya cuma kongsi cara saya je lah nak ikut tak ikut terpulang kepada pilihan masing-masing itu saja. ok good luck untuk siapa yang belum laporkan cukai siapa yang dah laporkan yang kena bayar ataupun yang dapat balik ikutlah masing-masing punya rezeki Okey, terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.